Okay, Assalamualaikum dan selamat pagi. Good morning. We continue our lecture in chapter 2 with second subtopic 2.2 inequalities. Alright. Look at the learning outcome. Students should be able to relate the properties of inequalities. Find the linear inequalities. Find the linear inequalities, find the quadratic inequalities, and also find the rational inequalities involving linear expression. Right? So first, look at the properties of inequalities. Transitive property. If A less than B, B less than C, then A is less than C. So, tengoklah example ni, saya rasa kamu boleh tengok dengan jelas lah. If 3 less than 5 and 5 less than 7, then for sure 3 is less than 7. Addition property, if A less than B and C any number, so A plus C is less than B plus C. So, subtraction property, A less than B and C any is any number, A minus C is less than B minus C. Right? So, example ni, kita boleh, bila kita ganti nilai ni, kita nampak lebih jelas lah. Diberi 3 less than 5. So, C any number. So, kat sini dia pilih C is 2 lah. 3 minus 2 is less than 5 minus 2. Betul lah. 3 minus 2 is 1. So, 5 minus 2 is 3. So, 1 is less than 3. So, number 4, if A greater than 0, B also greater than 0. Bila dia bagi pada kita greater than 0 ni, kita kena faham maksud tersirat dia adalah A itu number positive ataupun positive value. B juga greater than 0, maksudnya B itu juga positive value. Then A plus C is greater than 0. A plus B is greater than 0. Maksudnya positive tambah positive, jawapan dia adalah positive juga. Number 5, if A greater than 0, A is positive, B also positive, B is greater than 0, then A multiplied by B is greater than 0. Positive, darab dengan positive akan dapat positive lah. Right? So, A less than B, then B minus A is greater than 0. Betul lah, A less than B, B ni lebih besar daripada A. Maka nilai yang besar tolak dengan nilai yang lebih kecil, akan dapat nilai yang positif lah. Kalau kecil tolak besar, baru kita akan dapat nilai yang negatif. Alright, number 7. If A greater than B, negative A is less than negative B. Okay, dia bagi if A greater than B, right? So, negative A, macam mana dia dapat negative A ni? So, maksudnya dia darab dengan negative 1 lah. Negative 1 darab dengan A dapat negative A. Negative 1 darab dengan B dapat negative B. Jadi, apabila kita darab atas ni, kita darab dengan negative 1, darab dengan negative 1. Right? So, bila kita darab saja dengan negative value, inequality simbol akan berubah daripada besar menjadi lebih kecil. Okay, begitu juga dengan nombor 8. If A less than B, then negative A didarab dengan negative. So, negative A asal tadi less than, so kat sini akan jadi greater than negative B. Right? Bila kita darab dengan negative value, hati-hati simbol inequalities akan berubah. Multiplication properties. If A less than B and C is positive, so A times C is less than B times C. So A less than B and C is positive value. Right? So, AC is less than BC. Maksudnya, bila kita darab dengan positive value, simbol inequality tidak akan berubah. But number 10, tengok number 10. Okay, saya tulis kat sini. If A less than B and C is less than 0. So, A less than B, right? C is less than 0. C is less than 0 meaning that C is negative value.
Right, so AC, ingat eh, bila kita darab dengan negative value, simbol inequality akan berubah. Daripada less than, dia akan jadi greater than BC. So, jadi greater than BC. Eh, dia lebih kepada logik lah. Ada note kat situ, if both side of an inequality are multiplied by a negative quantity, right, as in 7, 8 and 10, 7, 8 dan 10 ini, the inequality sign must be reverse. So simbol inequality itu mesti berubahlah. Kalau less than akan jadi greater than, kalau greater than akan jadi less than. Itu sekiranya kita darab dengan negative value. Division property, if A less than B, C is greater than 0, so meaning that C is positive value, right? So A less than B, C is positive, meaning that A over C kita bahagi dengan negatif, simbol tidak akan berubah. Maksudnya ingat eh, kalau kita darab atau bahagi dengan negative value, simbol inequality itu mesti berubah. Tapi kalau kita darab atau bahagi dengan positive value, daripada less than tetap less than, simbol dia tidak akan berubah. If A less than B and C is negative, ini C negative. A less than B, C ini negative, so less than 0, then A over C is greater than B over C. Eh, kita bahagi dengan negative value, so simbol inequality akan berubah. So ini mesti ingatlah sepanjang calculation kita ni. Bila kita guna tu, kadang-kadang kita tak perasan kita bahagi dengan negatif, kita lupa tukar simbol. Bahagi atau darab dengan negative value, simbol akan berubah arah. Type of inequality. So kat sini yang kita akan belajar, kita akan tengok macam mana kita nak selesaikan jenis-jenis inequalities ini. Type of inequalities, kita ada linear inequalities, kita ada quadratic inequalities, kita ada ratio inequalities, ataupun dia tadi dalam objektif tadi dia adalah rational. Rational dengan ratio ni samalah. Maksudnya dia dalam bentuk nisbah ataupun bentuk pecahan. And absolute value inequalities. Baik, untuk absolute value inequalities ni kita akan tengok cara penyelesaiannya dalam subtopik 2.3. Right, so untuk hari ini, untuk video kali ini, hanya kita akan tengok linear inequalities, quadratic inequalities and ratio inequalities. Alright, so now kita tengok macam mana kita nak solve linear inequalities. Nama dia pun linear inequalities. Baik, sebelum ini kita selalu jumpa kalau saya bagi kat kamu 2x tambah 3 sama dengan 5. Ini kita namakan sebagai linear equation. Linear equation. Kenapa nama dia linear equation? Sebab kat sini ada tanda equal. Right? Linear tu kat mana? Linear ni bergantung kepada x itulah. Kalau x itu yang berada dalam persamaan kita ini, kuasa tertinggi bagi x ini hanya kuasa 1. So ini adalah linear. Kalau kuasa tertinggi dia adalah 2, maksud dia adalah quadratic. So, selalu kita jumpa, sebelum ni kita akan jumpa, okay, saya fokus kepada linear equation. 2x tambah 3 sama dengan 5. So, this is we call linear equation sebab ada tanda equal di situ. Baik, sekarang kita nak selesaikan linear inequalities. Maksudnya, ada tak ada tanda equation lah. Ini mewakili tanda inequalities. Apa tanda inequalities tu? Less than or equal, greater than or equal. So untuk example 5, solve the following inequalities. Give the answer in both set. Dia nak jawapan kita dalam bentuk set dan integral form. Okay, so now look at example 5a. Alright. So, given that 2x minus 4
minus 4 is greater than 8. Okey, so macam biasa kalau kita nak selesaikan, kita nak cari x, kita hanya biarkan x saja di sebelah kiri. So 2x minus 4 kan kat situ. Kalau kita nak faham minus minus 4 ini, saya tak nak minus 4. So, okay, right. Saya tak nak minus 4 ni, saya perlu plus 4 lah. Sini pun akan jadi plus 4 lah. Macam tu lah. Ataupun selalu kita buat, kita just pindah-pindahkan. Jadi saya guna perkataan pindah lah. 2x is greater than, so ini negative 4. Saya pindahkan ke sebelah saja, akan jadi 8 plus 4. Right? So now 2x is greater than 12 and x is greater than 6. Right. So, saya dah dapat jawapan x is greater than 6. Give the answer in both set and interval form. Maksudnya saya kena tulis dua-dua bentuk jawapan. Baik, untuk dalam nak tulis dalam bentuk set, macam mana saya nak tulis dalam bentuk set? So, set mesti ada curly bracket. Right? X where x is greater than 6. Ini cara kita nak tulis dalam bentuk set. Nak tulis dalam bentuk interval form. Interval. So, tadi kita dapat ini jawapan kita x is greater than 6. Maksud kita faham nilai 6 dan lebih besar nilai 6 tu infinity. So, ini lebih besar, maksudnya bracket yang kita perlu guna adalah curve bracket. Sini infinity, so ini juga curve bracket. So, inilah cara nak tulis. Ini dalam bentuk set, ini dalam bentuk interval. Right? So, saya continue dengan B. 4x minus 5 is greater than 2x plus greater than or equal to x plus 9. So 4x minus 5 is greater than or equal to 2x plus 9. Right? So now saya nak selesaikan, nak cari nilai x, saya bawa x ke sebelah kiri lah. So now 2x is greater than or equal to 9 plus 5. Kan? Ni saya pindah sana jadi 4 tolak 2 jadi 2x lah. Okay, 9 pindah negatif 5 jadi tambah 5. So now 2x is greater than or equal to 14 and x is greater than or equal to 7. Right. So dalam bentuk set, bismillah. Dalam bentuk set, macam mana nak tulis dalam bentuk set? Set mesti ada curly bracket ini. X where x is greater than or equal to 7. Ha, ini cara kita nak tulis lah. Right, itu dalam bentuk set. Now dalam bentuk interval, so kita faham greater than or equal to 7, meaning that 7 lebih besar ke sebelah kanan mungkin menuju ke arah positive infinity. So greater than or equal, so ada tanda equal di situ, jadi di sini square bracket close bracket, sini open bracket lah. Right? So, ini jawapan kita. Alright. So, kita continue dengan example 5C. Okay, dia bagi kita bentuk soalan macam ni. Negative 2 greater than or equal negative x plus 4 over 2 less than or equal 9. Alright. So, macam mana saya nak selesaikan soalan ni? Okay. Apa saya buat? Saya nampak sekarang ada 2 di bawah. Okay, saya nak hilangkan 2 sebab x saya di tengah ni. Right, apa? Sekarang saya nak hilangkan 2 kat bawah tu, apa saya buat? Maksudnya saya perlu darab dengan 2 di sini. Kalau saya darab di sini dengan 2, sini akan habis kan? Macam tu kan? Jadinya, kalau dah kat tengah tu saya darab dengan 2, di sini juga saya perlu darab 2. Di sini juga saya perlu darab dengan 2. So, equation saya dah jadi negative 4 less than or equal
negative x plus 4 less than or equal 18. Right. Okay, sekarang saya nak cari x. Fokus saya nak cari x. X saya berada di tengah. Tapi sekarang saya kat tengah ni ada negative x plus 4. Right, saya tak nak 4 ni. Macam mana saya nak buat saya tak nak 4 ni? Maksudnya saya perlu tolak 4 lah kat sini. Right, positive 4 minus 4, so hilang 4 kat sini. Right, so sekarang kat sini saya perlu minus 4 untuk yang tengah. So kalau tengah saya dah minus 4, kat sini juga saya perlu minus 4. Di sini juga saya perlu minus 4. Right, so apa dapat kat sini? Negative 8, negative 4 minus 4 is negative 8, less than or equal negative x. Okay, ini dah jadi kosong tadi kan? Right, so less than or equal 14. Okay, dah nampak dah. Saya dah nampak dah saya nak cari x. Tapi sekarang saya ada negative x. So apa saya nak buat sekarang? Saya perlu nak positifkan dia lah. Okay, tak ada lah jawapan kat situ negative x. Cantiknya adalah positif lah. Jadi macam mana saya nak hilangkan negative x itu? Nak hilangkan negatif, maksudnya saya perlu darab dengan negative 1. Bila kat tengah saya darab dengan negative 1, di sini juga saya perlu darab dengan negative 1. Ini juga saya perlu darab dengan negative 1. Right? So, negative 8 times negative 1 is 8. Right? Negative x times negative 1 is x. And 14 times negative 1 is negative 14. Tengok saya tak letak tanda lagi kan? Sebab apa saya tak letak tanda? Sebab sekarang ni saya darab dengan negative value. Saya darab negative 1, saya darab negative 1. Bila kita darab dengan negative value, maksudnya ingat simbol inequality akan berubah arah. Jadi dia akan jadi daripada sini less than or equal, so dia akan jadi inilah. Ini juga dia akan jadi bentuk macam ni. Okay, arah inequality itu berubah. Alright, so jangan tinggal macam ni, tak cantik. Ya, kita faham susunan number ni mesti nilai yang kecil itu berada di sebelah kiri, di sebelah kanan itu adalah nilai yang besar. Right, tapi sekarang ini besar duduk sebelah kiri, yang kecil duduk sebelah kanan, tak cantik. Right, so nak apa saya buat? Saya susun baliklah. So jawapan saya adalah negative 14 less than or equal to x less than or equal to 8. So ini jawapan kita. Alright. Okay, so sekarang saya nak tulis jawapan. Dia minta kita tulis jawapan dalam bentuk set dan interval form. Right, so dalam bentuk set, okay, dalam bentuk set, saya akan tulis macam biasalah, kalau set mesti ada curly bracket tu kan. Alright, so curly bracket x where, okay, x is greater than or equal to negative 14 less than or equal to 8. Tutup balik dengan curly bracket lah. Right? Dalam bentuk set. Dalam bentuk interval pula. Okay, dalam bentuk interval form. Macam nak buat? Okay, kita nak belajarkan dalam chapter 1 itu kan? Okay, macam mana kalau bentuk inequalities kita bentuk macam ni? Macam mana dia dalam bentuk interval form? So, maksudnya daripada negative 14 hingga 8 hingga 8. Okay, simbol bracket dia bergantung kepada inequality sign. Kalau ada sama dengan, maksudnya square bracket. Sini juga ada sama dengan kat bawah, so square bracket. So this is interval form and this is set, dalam bentuk set solution. Alright. Habis linear inequalities. Now kita sambung dengan how to solve quadratic inequalities. A quadratic inequality is an inequality of the form ax square plus bx plus c greater than 0. Okay, greater than ke, greater than or equal ke, less than ke, less than or equal ke, tak ada masalah. Yang penting kamu nampak kat sini ni adalah bentuk quadratic ataupun kuasa tertinggi bagi x itu adalah kuasa
2, maksud dia adalah kuadratik, dan ada simbol inequality. So ini kita namakan sebagai quadratic inequalities. Where A, B and C are real number with A cannot be equal to 0. Yelah, kalau A ni sama dengan 0, 0 darab dengan X square dah tak jadi, dah tak ada X square ni lagi dah. Jadinya dia dah bukan lagi kuadratik dah, dia dah jadi, kalau tinggal PX tambah C, dia dah jadi linear. Right? So ingat, quadratic inequalities mesti ada kuasa tertinggi itu adalah kuasa 2 dan ada simbol inequality. The inequality symbol less than or equal, greater than or equal and greater than may be also used. Macam tadi dah saya dah explain, ni nak guna simbol apa pun bergantung pada soalan dia nak bagi pada kita lah. Quadratic inequalities can be solved by using, baik kat sini kita ada graphical method and analytical method. Dalam graphical method ini maksud kita akan lukis graf lah. Dalam analytical method ni ada lagi dua cara lagi, iaitu sama ada kita nak guna real number line ataupun table of sign. Okay, tapi saya hanya akan fokuskan pada penyelesaian menggunakan table of sign sahaja. Right? So kita tengok example 6. A, x squared plus 6x plus 5 greater than 0. So kat sini kita nampak quadratic and inequality sign. Right? So macam mana kita nak selesaikan? Cara kita nak selesaikan ialah, okay, saya salin balik, x squared plus 6x plus 5 greater than 0. Right? So now quadratic ni kita tulis tu dalam bentuk ax squared plus bx plus c. Sebelah kanan tu jadikan kosong dulu. Okey, pasal kita nak buat apa? Kita faktorkan. Simbol ni jangan ubahlah, kalau greater than kita salinlah kat bawah, dia kekal dengan greater than lah. Alright, so now faktorkan x. So kat sini saya dapat 5 and 1. Alright, positive and positive. Okay, baik, bila sampai kat sini, apa saya buat? Saya cari nilai x. Daripada sini, saya letak x is negative 5 and x is negative 1. Ini je, saya tak bergantung pada simbol. Jangan kamu ambil simbol, letak inequality simbol. Jangan letak, jangan buat macam tu. Saya just nak ambil value apa yang saya boleh, maksud nilai x yang saya boleh lukis di atas number line. Jadi, daripada sini, x plus 5 is greater than 0, maksudnya kat sini nilai x dia adalah negative 5 lah. X plus 1, so kat sini saya dapat x is negative 1. Alright, macam mana saya nak selesaikan? Saya akan mula dengan number line lah. Saya masuk ke guna number line lah. Number line, saya ada dua nilai x. Ha, kenapa saya cari nilai x tadi? Sebab saya nak lukis atas number line ni lah. Alright, so saya lukis number line. Number line. Alright. So, saya ada nilai, sebab dia ke tepi sangat. So, number line kat sini. Alright. So, saya lukis, letak tanda negatif 5 dan negatif 1. Ingat kan, atas number line mesti ikut ascending number lah. Maksudnya, kecil di sebelah kiri, semakin ke kanan, semakin besar nilai dia. Baik, ada number line sekarang. So saya nak tanda apa lagi kat number line saya ni? Saya nak tanda, saya nak letak, sebab ini adalah inequality, saya nak letak simbol empty circle ataupun dan circle kat atas dia. So bergantung kepada simbol ini. Sini tak ada sama dengan, maksudnya kat atas ini adalah empty circle and di sini juga empty circle. Right, ini empty circle. Okay, empty circle. Okay, saya tak sambung any line lah. Okay, saya buat macam tu je. Baik, untuk apa saya buat macam tu? Sekarang saya nak tengok daripada number line saya ini, saya ada 3 interval. Sebelah sini, ini maksudnya interval ini adalah negative 5 ke infinity. Di sini adalah daripada negative 5 hingga negative 1. Dan interval ini adalah negatif 1 hingga positif infinity. Baik,
saya nak selesaikan soalan ini, saya menggunakan table of sign. Nama dia table of sign, maksudnya saya perlu lukis table. Okey, daripada sini saya lukis table lah. Alright, tadi saya beritahu ada 3 interval kan? So, sepatutnya ada 3 interval lah. Alright, ini table saya. Alright, tadi saya beritahu 3 interval betul? Okey, kawasan ini ialah negatif infinity hingga negatif 5. Kawasan ini, okey, untuk ini, negatif 5 hingga negatif 1. Right, dan ini adalah negatif 1 hingga apa tadi saya beritahu? Hingga infinity. Right, so kat sini tulislah interval. Okay, bila kita letak interval, mesti letak tanda-tanda bracket tu lah. Nak letak curve bracket ke, nak letak square bracket. So kat sini, kalau negatif infinity mestilah open bracket ataupun curve bracket. Okay, dekat 5 ni, negatif 5 ni, saya nak letak simbol apa? Saya nak letak bracket jenis apa? Square ke? Close bracket square ke? Ataupun saya nak letak curve juga? Bergantung kepada tanda yang saya tanda kat atas tadi lah. Kalau ini empty circle, maksudnya tak termasuk. Jadi saya letak square bracket ataupun curve bracket. Right? So kat negatif 5 ni, rujuk negatif 5, ini empty circle, so curve. Ni juga empty circle, so curve. So kat sini curve, ini infinity juga curve. Tak, kita dah ada 3 interval kat situ. Right, selepas sahaja saya dapat interval, saya isi pula row yang kedua dengan the value of x. Apa maksud value of x ni? Kamu cari satu nilai di dalam interval ini, satu nilai x . Cari satu nilai x dalam interval ini, masukkan kat sini. Okey, daripada negatif infinity hingga negatif 5 ni, saya nak ambil nilai negatif 6. Negatif 6 ada berada dalam interval ni kan, so saya choose negatif 6. So dalam interval ini pula, saya nak pilih negatif 2. Nilai x ini kamu boleh choose lah, asalkan dia berada di dalam interval yang atas kita tulis tadi tu. Alright, so kemudian yang ketiga ni pula, saya nak pilih 0 lah. Saya memang suka kalau dalam interval tu ada kosong, memang saya akan masukkan kosong lah. Saya pilih 0 di situ. Alright, so dah habis second row. Now, for the third row, apa saya nak buat? Third row ni saya masukkan ini. Saya ada dua faktor sekarang. Faktor yang pertama, faktor yang kedua. Jadi saya masukkan kat sini x tambah 5. Kemudian fourth row saya masuk pula x tambah 1. Alright. Kemudian and the last one is, ini last lah yang terakhir. Okay, yang terakhir adalah kita gabunglah kat sini. So maksudnya x plus 5, x plus 1. Okay, so hampir lengkap table kita. Sekarang kita nak isi tempat kosong tu. So macam mana nak isi? Alright, nilai x yang kita pilih tadi ni, kita gantikan dalam equation, dalam term ini. So negative 6 gantikan kat sini sebab ini x kan. So ini pun x, the value of x. So x kita ada negative 6. Negative 6 substitute kat sini. Negative 6 plus 5 is negative 1. So tak payah letak negative 1, kita just nak make sure nilai itu negatif or positif. Right? So negative 6 ganti sini dapat negative 1. Maksudnya kat sini saya dapat negative value. Alright, so now negative 2 substitute di sini, negative 2 plus 5. So negative 2 plus 5 is 3. Maksudnya positive 3. Jadi saya just letak positive saja. Tak payah letak nilai. Tak payah letaklah positif 3, negatif 1 tak perlu. Right? So continue lagi dengan ini 0, gantikan kat sini 0 plus 5 is positif. So positif. Okay, bawah pula. Negative 6 ganti pula dalam term ini. Negative 6 plus 1 is negative 5. So kita dapat sini negatif. Negative 2 gantikan kat sini, negative 2 plus 1 is negative. So negative
and 0, gantikan kat sini, 0 plus 1 is positive. So sini kita dapat positive. Alright. And yang kat bawah ini, nak macam mana nak isi? Ha, ni dia cakap apa? X plus 5 darab dengan X plus 1. X plus 5 multiplied by X plus 1. So darab. Jadi negatif, ini X plus 5, ini X plus 1. Negatif darab dengan negatif, kita dapat positif. Positif darab negatif, negatif. Positif darab positif is positif. Okay, dah complete kita punya table. Table saja complete, jawapan kita belum dapat lagi. So, macam mana kita nak pilih jawapan? Baik, jawapan yang kita nak pilih itu mesti berdasarkan ini. Tempat yang terakhir kita faktor. Sebelum kita buat table tu, kita kena tengok kat situ. Okay, ini saya fakturkan kat sini kan. Bawah-bawah ni dah tak ada apa-apa lagi dah. Okay, so saya fakturkan. So, saya tengok simbol inilah. Dia kata X plus 5 darab dengan X plus 1 is greater than 0. Maksudnya yang ini mesti positif. Alright, so kat mana saya nampak dalam table itu X plus 5, X plus 1 is positive. Interval mana? So, saya dapati ini dan ini positif. So, maksudnya okay, X plus 5, X plus 1 ini positif pada interval negatif infinity hingga negatif 5 dan positif dalam interval negatif 1 hingga infinity. Dan jawapan kita ialah kita nak gabung sebab dua-dua ini jawapan kita. Kita nak gabunglah ini dengan ini. Jadi apa kita dapat? Negative infinity, negative 5, open and open. Disebabkan dia terpisah, interval, dua interval yang berbeza. Jadi kita letak union, kita gabungkan dengan negative 1, infinity. Alright, so this is the answer. Okay, so kita cuba pula dengan example 6B. Okay, macam biasa. So kita nampak kat sini apa kita nak buat bila dia bagi soalan macam ni. So kat sini memang saya nampak dah 3x square, sini 2x square. So saya dah nampak dia adalah kuadratik. So sekarang kita expand and simplify, bagi dia jadi bentuk ax square plus bx plus c. Okay, so now saya terus expand. Saya akan dapat 3x square minus 15x less than or equal to 4x minus 6. Right, saya expand sebelah sini, saya dapat ini. Expand ni, expand ni, saya dapat ini. Right, so now okay, saya cuba simplify. X square, 3x square minus 15x minus 4x plus 6 is greater than, it's not greater than, it's less than. Sebab saya semua pindah ke sebelah kiri. Less than or equal to 0. Then simplify, 3x square minus 19x, alright, plus 6, less than or equal to 0. Alright, so sekarang nak buat apa? Nak kena faktorkan lah. Okay, saya faktorkan, saya cuba faktorkan, less than or equal to 0. So 3x and x. Alright, so 6 di situ, so 6 times 1. Okay, so kat sini negative and negative. Betul tak? So negative 18 minus 1 is negative 19. So betul lah. Alright, so kita dah faktor dah. Okay, dah sampai sini. Kita ambil dulu nilai x. Ini bukan jawapan ya. Kita ambil ambil dulu nilai x. Kalau 3x minus 1, so daripada sini kita boleh dapat nilai x adalah 1/3. Untuk x minus 6, x yang kita boleh dapat di sini ialah 6. Right. So apa saya nak buat dengan nilai tu? Okay, macam biasalah. Saya akan mula dengan number line. Saya lukis number line. Alright, so saya letak nilai dan nilai sini 1/3 and 6. Okay, saya ambil nilai ni tadi. Lepas tu saya nak buat apa? Saya nak letak
simbol dekat tanda-tanda tu. Sekarang saya nampak kat sini ada tanda sama dengan di sini, maksudnya kat sini dan circle lah. Okay, hitamkan dan sini hitamkan. Alright, ini panduan saya, kejap lagi saya nak buat table of sign. Alright, so daripada sini terus saja saya lukis table. Okay, macam biasalah, kalau keadaan macam ni computer form ada 3 interval eh. Ni ada 3 interval. Alright, so now okay, ini interval. Okay, interval kita, so untuk interval yang pertama ialah negatif infinity hingga 1/3. Yang kedua adalah 1/3 hingga 6. So 6 to infinity. Right. So sekarang saya nak letak square saya nak letak curve bracket ataupun square bracket. So kat sini curve sebab infinity. Okay, kat sini 1/3 ni tengok simbol ini ada dan circle, maksudnya letak simbol inilah. Right. Square bracket ataupun close bracket. So 1/3 close bracket, 6 juga ada simbol ini, close bracket. So close bracket, so ini open bracket ataupun curve bracket. Alright, so teruskan dengan row yang kedua. Value of x, kamu letak x pun boleh, atau value of x pun boleh. So saya letak x, x yang saya pilih dalam interval yang pertama. Saya nak pilih apa ya, 1/3 saya boleh pilih berapa? Saya boleh ambil kosong, boleh kan? Negative infinity hingga 1/3, so saya boleh pilih 0. 1/3 hingga 6, jadi saya nak pilih apa kat sini? Saya boleh pilih 5. Right, nilai x ni kamu boleh pilih, suka hati kamu, kamu nak letak nilai apa. Janji asalkan dia berada dalam interval yang kita letak kat atas tu. Right? So untuk interval ini saya nak ganti x itu adalah 7. So seterusnya, okay, kat sini saya letak 3x-1, faktor yang pertama ini. Faktor yang kedua ialah x-6, dan seterusnya ialah di sini 3x-1 x-6. Dia darab kat situ. Right, so now ganti nilai 0, gantikan kat sini 0. So kat sini dapat negative 5 times 3 is positive, minus 1 is positive. 7 times 3 21, minus 1 is positive. 0 minus 6 is negative, 5 minus 6 is negative, 7 minus 6 is positive. Right, so now bawa kat sini, dia darab, jadi kita darab negative negative positive, positive negative negative, positive positive is positive. Alright, so sekarang kita nak choose jawapan. Okay, saya nak choose jawapan. Bila saya nak pilih jawapan, saya nak rujuk kat mana? Saya mesti rujuk di sini lah, tempat ataupun equation ataupun inequalities terakhir. Maksudnya tempat kita faktor yang terakhir kita faktorkan tu. Kadang-kadang kita faktor ni kita boleh, mungkin kita cuba untuk simplify kan. Tapi kat sini kita faktor, okay, dah sampai sini, kemudian kita terus pilih nilai x. Sini, kat sini lah kita nak rujuk, kita nak ambil nilai apa tu. So rujukan tu kat mana? Sinilah, simbol inilah. Okay, dia bagi tahu 3x-1 darab dengan x-6 is less than or equal to 0. Maksudnya nilai yang dia nak adalah negatif. So kat mana antara tiga-tiga interval yang kita ada ni jawapan dia adalah negatif? So di sini jawapan dia adalah negatif, interval yang tengah itu. Jadi jawapan kita ialah 1/3, 6. Tengok balik kat atas ni lah. Atas ni kan kita nak ambil, so kawasan ini yang kita nak. Jadi kita tengok atas ni lah. So 1/3, 6. Close and close. So ini jawapan kita. Alright, so saya teruskan lagi dengan solving ratio inequalities. So ratio ni bentuk dia macam ni lah, bentuk nisbah ataupun bentuk pecahan lah.
Syarat dia dekat sini ialah kita boleh, okay, dia beritahu kat sini, QX, QX cannot be equal to 0. Mana QX ni? QX ni denominator. Denominator tak boleh sama dengan kosong lah. Kalau denominator sama dengan kosong, dia dah tak jadi bentuk pecahan lah. Right? So now PX, where PX and QX are linear or quadratic expression. So atas ini sama ada linear ataupun quadratic. Tapi kalau quadratic pun kita boleh faktorkan. Right? So kat sini untuk untuk level kamu, kita nak selesaikan sama ada atas ni linear ataupun quadratic lah atas dan bawah. Ratio inequalities can be solved by using analytical method. Baik, apa itu analytical method? Jadi kita dah tengok di bahagian kuadratik tadi, analytical method ni terbahagi kepada dua, iaitu sama ada real number line, okay, ataupun table of sign. Right? So saya tak nak kamu pening, kita just guna table of sign saja macam kita dah guna di bahagian kuadratik tadi. So kita boleh apply untuk ratio inequalities. Okay, ada, okay, ini penting kat sini. Okay, sampai 3 star kat situ, that's very important. Do not cross multiply or multiply both side with QX, because the sign of QX might be positive or negative. Therefore, we don't want whether the symbol of inequality is to be reversed. Apa maksud dekat sini? Maksud dia macam ni. Katakan saya bagi kamu 3X tolak 2 bahagi dengan 2X tambah 5 lebih besar daripada 3. Katakan macam ni lah soalan dia. Alright. So, dia cakap kat sini, do not cross multiply. Maksudnya darab silang. Kamu tak boleh bawa naik ini, bawa ke sana. Alright. Ataupun, saya bawa ke, sekejap. Ataupun mungkin macam ni. 3 per X tambah 2 lah. Katakan macam ni. Alright. Do not cross multiply. Maksudnya, kamu darab silang macam ni lah. Tak boleh. Sebab apa tak boleh? Sebab di bawah ini, sebab ada nilai X di situ. Bila ada X, kita tak tahu X ini dia boleh mempengaruhi nilai term ini. Kita tak tahu nilai X, bila kita ganti nilai X itu, nilai di bawah ini positif atau negatif. Sebab kita dah faham tadi, kalau kita darab atau bahagi dengan negative value, okay, kalau katakan ini adalah negative 3 lah. Kalau kita darab atau bahagi dengan negative value, simbol inequality akan berubah. Tapi sebab kita tak sure di bawah ini nilai dia positif atau negatif, jadi kita tak boleh cross multiply. Tak boleh yang bawah tu buat naik atas, tak boleh. So macam mana nak buat? Nanti kita tengok. Macam mana nak buat? Rewrite the inequality with 0 on the right and use only addition or subtraction to get an equivalent inequality. Dia beri kat sini. Maksudnya, kita pindahkan yang duduk di sebelah kanan tu, macam case ini tadi. Okay, sekejap. Okay, macam ini. Okay, saya tak boleh cross multiply. Apa saya buat? Saya perlu pindahkan yang sebelah kanan ke sebelah kiri. So, 3x minus 2 over 2x plus 5 minus 3 over x plus 2. Saya pindahkan macam tu. Greater than 0. Jadikan sebelah kanan kita itu kosong. Tak boleh cross multiply. Ini ingat cross multiply tak boleh. Kita hanya boleh pindahkan sahaja. Alright. So, kita cuba selesaikan example 7a. Given that 3x plus 1 over x plus 4 less than or equal to 1. Right. So, apa saya nak buat kat sini? Macam tadi, dia cakap jangan cross multiply. Jangan darab ni buat naik ini, buat naik ke atas ini. Tak boleh. Salah. Daripada dua level, tiba-tiba soalan jadi satu level. Tak mau. So, bila soalan bentuk ratio, dia kekal dengan bentuk ratio lah. Dia takkan jadi linear lagi. Right? So, now A, apa saya buat? 3x plus 1 over x plus 4. Right? Saya perlu buat apa? Saya perlu pindahkan satu itu ke sebelah kiri.
dan sebelah kanan akan jadi kosong. Less than or equal to 0. Alright, so selesaikan macam biasalah. Samakan pembawah. So, selesaikanlah. So, now 3x plus 1 minus x plus 4 over x plus 4. Less than or equal to 0. Now, kita boleh simplify sekarang. 3x minus x is 2x. 1 minus 4 is negative 3 over x plus 4. Less than or equal to 0. Alright. So, bila dah pindah macam ni, baik, saya dah dapat bentuk macam ni lah. Okay, first, saya samakan pembawah 1 ini. Okay. 1 lah maksudnya. Dan saya dapat bentuk ini. Kemudian, simplify. So, kita dapat bentuk ini. Boleh simplify lagi tak? Kalau boleh simplify, kita simplify. Kalau tak boleh, so biarkan bentuk macam tu. Apa kita nak buat sekarang? Ialah kita perlu, macam tadilah, bila dah sampai ke faktor yang last kita faktor tu, kita dah tak boleh nak faktor lagi, dah habis simplify dah, kita cari nilai x. X is 3 over 2 and x is negative 4. Daripada ini, saya dapat x is 3 over 2. Daripada ini, saya dapat x is negative 4. Right. So, now saya nak bina table of sign. Sebelum saya bina table of sign, saya mesti lukis number line dulu lah. Saya masuk kepada number line kan, sebab untuk mudah bagi saya nak lukis number line nanti. Alright. Lukis table of sign nanti. Okay, so saya nak ganti nilai pada real number line saya. So, negative 4 and 3 over 2. So, negative 4 dululah. So, di sini negative 4 and 3 over 2 kat sini. Alright. So, sekarang saya nak letak simbol di atas number line itu. Sama ada empty circle ataupun dense circle. Right, untuk ratio kamu kena hati-hati. Okay, baik, saya fokus di sini dulu. Saya fokuskan untuk 2x tolak 3. Maksudnya 3 per 2 lah. Right, yang atas ini, apa saja faktor yang ada kat atas ini, kita nak letak simbol di real number line ini, kita akan ikut tanda di sini. Okay, kalau ada sama dengan, maksudnya dense circle. Right. So, maksudnya sekarang untuk 3 per 2 tu sebab dia duduk di atas, saya kena ikut tanda ni lah. Jadi, untuk 3 per 2 adalah dense circle. Okay, yang bahagian atas kita akan ikut apa saja tata tanda di dalam soalan kita. Tetapi, untuk denominator kat bawah ni, ini denominator, apa saja simbol di sini, dia tak boleh ikut. Sebab denominator dia tak boleh sama dengan kosong. Kalau kita letak dense circle, maksudnya negatif 4 yang termasuk, negatif 4 tambah 4 akan jadi kosong. So, denominator tak boleh sama dengan kosong. Jadi, untuk denominator tak boleh letak simbol ada sama dengan ataupun dense circle. So, apa yang berlaku kat sini, dia adalah empty circle. Tak boleh termasuk. Hati-hati . Maksudnya, denominator bagi ratio inequalities, okay, selama-lamanya dia adalah empty circle. Tak kisahlah soalan tu macam mana. So, untuk nilai x bagi denominator, ratio inequalities, so, dia always empty circle. Tak termasuk kat situ. Alright, so now saya nak lukis table of sign. Okay, ada 3 interval kan? 1, 2 dan 3. Ada 3 interval. So, alright. Okay. Ini interval. So, interval yang pertama negatif infinity hingga negatif 4. Open bracket sebab kat sini open kan. Negative 4, 3 over 2. So, negative 4 tadi open bracket. 3 over 2 then circle kat sini. So, kena close bracket. Right, so 3 over 2 to infinity. So, close bracket, open. Alright, so dah dapat interval. Sekarang cari nilai x.
letak ni nilai x. Lepas tu apa kita nak buat? Ambil faktornya. Apa faktor dia? Kat sini 2x tolak 3 dan satu lagi ialah x tambah 4. Kat sinilah ini faktor dia. Inilah faktor dia. Alright. Dan akhir sekali adalah conclusion tu. Conclusion bagi apa? Soalan kita lah. 2x minus 3 over x plus 4. Okay. So, complete kan table ini. First, choose nilai x. Untuk negative infinity hingga negative 4, saya pilih negative 5. Negative 4 hingga 3 over 2, saya pilih 0. 3 over 2 hingga infinity ni saya nak ambil 4. Okay. Alright. So, gantikan kat dalam nilai x ni, gantikan negative 10 minus 3 negative. 0 minus 3 is negative. 4 times 2, 8 minus 3 is positive. Negative 5 plus 4 is negative. 0 plus 4 is positive. 4 plus 4 is positive. Right, so the conclusion, negative and negative times negative is positive, negative and positive. Okay, so now nak pilih jawapan, kat mana nak pilih jawapan? Nak pilih jawapan ni kena rujuk balik pada inilah. Tempat yang terakhir kita faktor tu. Alright. So now kita nampak di sini simbolnya ialah less than. Maksudnya hasil bahagi itu adalah less than or equal to 0. Maksudnya hasil bahagi itu adalah negatif. So mana kawasan negatif? So inilah kawasan negatif. Dan jawapan kita ialah negative 4. 3 over 2. Okay, rujuk balik kat atas. Ni. So, open and close bracket. So, itu jawapan kita. Alright, and the last one. Satu lagi. Example 7. Masih lagi dalam ratio inequality. Right, so kita cuba selesaikan. So, 3 over x minus 3, okay, less than or equal to 2 over x plus 5. So, kat sini, ingat tak boleh cross multiply, hanya kita boleh pindahkan sahaja. Jadi, saya pindah minus 2 over x plus 2 less than or equal to 0. Expand and simplify. So, saya dapat di sini 3 times x plus 2. Minus 2 times x minus 3 over x minus 3 x plus 2 less than or equal to 0. Right. So ini memang saya takkan expand yang bawah. Yang atas saja saya akan simplify. So atas saya akan dapat 3x plus 6 minus 2x plus 6 over x minus 3 x plus 2 less than or equal to 0. Okay, now boleh simplify yang atas tu. 3x minus 2 is x. X plus 12 over x minus 3 x plus 2 less than or equal to 0. Alright, boleh simplify lagi tak? Dah tak boleh simplify lah. Okay, dah sampai kat sini, apa kita nak buat? So, kita nak cari nilai x. Kalau kamu perasan kat sini, nilai x yang kita dapat ialah x equal to negative 12, x equal to negative 2 and x equal to 3. Kita ada 3 nilai x kat situ. Bila ada 3 bracket, 3 faktor, maksudnya 3 nilai x lah kat situ. Right, so tak ada masalah ada 3 ke, ada berapa 4 ke, ada berapa pun kita boleh selesaikan guna table of sign. So macam biasa, sebelum saya nak lukis table of sign, saya mesti lukis dulu number line. Alright, saya nak lukis number line sekarang. Okay, negative 12, negative 2 and 3. So saya letak dulu sini 3.
negative 2, negative 12. Alright? So, bila ada 3 value kat sini, maksudnya kalau tadi kita ada 2 value saja di atas number line, kita ada 3 interval. Ingat eh? Faham tak saya cakap apa? Kat sini, kita ada 2 value saja atas number line, tapi kita ada 3 interval. Kan? So, untuk ini, saya ada 3 value X di atas number line. Maksudnya, saya akan kita akan ada 4 interval. Mana interval dia? Ini 1, 2, 3, 4. Bila kita ada 3 value, kita akan ada 4 interval. Alright. So, now, saya continue. Saya selesaikan. Okay, first saya nak letak tanda dulu lah. Saya nak letak tanda atas number line tu. Saya nak letak tanda atas number line pada 12. Cuba tengok 12. 12 ada kat mana? Tengok 12. 12 berada di atas. Okay. Bila dia ada ke atas, so kita akan rujuk pada simbol soalan itulah. Tengok ada sama dengan atau tak ada sama dengan. So, 12 ada ke atas. So, kita akan ikut ini. Ada sama dengan guys tu termasuk. Right? So, maksudnya saya perlu letak then circle pada 12. Jadi, saya kena hitamkanlah kawasan ni sebab termasuk. Alright. Negative 2. Tengok negative 2 pula. Negative 2 ni saya dapat daripada mana? Negative 2 ni saya dapat daripada ini. X plus 2 ni. X plus 2 is, kalau kita tengok sekarang, X plus 2 ni adalah denominator. So, ingat eh, denominator tak boleh simbol termasuk. Tak boleh simbol dan circle. Mesti empty circle. Right? So, negative 2 empty circle. X equal to 3 pun empty circle sebab X minus 3 adalah denominator. So kat sini saya letak empty circle and empty circle. Alright, so saya continue dengan table. Okay. So continue dengan table. Ingat eh, table kita ini ada 4 interval. Alright, so this is interval. Okay. So interval ini ada daripada negative infinity hingga negative 12. So the second interval is negative 12 to negative 2, negative 2 to 3 and 3 to infinity. Dan saya nak letak bracket sekarang. So open ini include sebab kat sini termasuk include ataupun close bracket. So close bracket. Open sebab ini empty circle. So open. So ini open, open and open. So ini kita punya interval. Dah ada 4 interval. Sekarang second row adalah nilai X. So choose any value dalam interval itu. So sekarang ini saya pilih negative 13. Alright. So ini saya pilih negative 4. So kat sini saya pilih 0. And sini saya pilih 5. Okay, so habis saja itu, kita just masukkan berapa faktor. Berapa faktor yang kita ada? Kita ada 3 faktor. Faham tak saya cakap apa? Kat mana itu faktor? Inilah faktor kita. 1, 2, 3. Itu faktor kita. So kita ada 3 faktor. So now, saya just substitute X plus 12, X minus 3, X plus 2. And the last one is, ambil baliklah yang dekat soalan kita tu. Maksudnya, X plus 12 divide by X minus 3, X plus 2. Alright. Okay. So, now, completekan table. Negative 13, ganti sini negative. So, negative 4 masuk sini positive. Positive and 5 also positive. Negative 13 minus 3 is negative. Negative 4 minus 3 is negative. 0 minus 3 is negative. 5 minus 3 is positive. Right. Negative 13 plus 2 is negative. Negative 4 plus 2 is negative. 0 plus 2 is positive and 5 plus 2 is positive.
Alright, so now the conclusion. Negative, negative, negative. So this is negative. Right? Negative divided by negative. Negative is negative. Positive. Divided by negative and negative. So here is positive. Negative divided by negative and positive. So this is negative. And positive, positive, positive is positive. Alright, table dah complete. Alright, so sekarang nak cari jawapan. So kita nak rujuk kat mana nak tengok jawapan ni? Nak tengok jawapan, kena rujuk di sinilah. Tempat yang terakhir kita faktor tu. Alright, sebelum kita cari nilai X tu, so kita tengok kat situ, less than. Less than or equal. Maksudnya, okay, ini, darab dan bahagi ini, dia nak jawapan yang lebih kecil atau sama dengan kosong. Maksudnya negative value. So, kat mana kawasan kita tengok interval mana yang mempunyai negative value? So, interval yang ada negative value is here and here. So, this is the interval and this is the interval. Right? Disebabkan ada dua interval. Right? So, kita gabungkan dia menjadi jalan penulisan dia ialah negative infinity to negative 12. Alright, sini open, sini close. Ambil baliklah kat sini. Right? Union dengan negative 2, 3. Inilah negative 2, 3. Alright. So, that's all for today. Dah habis penyelesaian ataupun solving ratio inequalities. Okay, so thank you for watching. Kod kuliah untuk hari ini ialah ZMZ2. Alright, terima kasih. Thank you.